Lagi yang dimakruhkan juga ialah at-tansyif fil wudu. Tansyif mana lap-lap. Ha, ana apa ada kain lapnya? Ana pergi mana-mana kain lap ni memang bawa aje. Ya. Ya. Nah, di mana majoriti para ulama termasuk yang standard mazhab Syafi'i, mereka mengatakan bahawa tidak lap itu sunnah. Ya, tarkut tansyif sunnatun. Ha, kalau kita tak lap sunnah. Ha, majoriti ulama berpendapat begitu. Ya. Ha, tapi depa tak sepakat dari sudut lap. Yang standard mazhab Syafi'i, kalau lap makruh. Saya tak tahulah majoriti ulama lain kata makruh atau tidak, tapi kalau hak mazhab Syafi'i memang lap tu jadi makruh lah. Ya, kerana Nabi SAW dalam hadis diriwayatkan dalam Sahih Bukhari atau Muslim daripada isteri Maimunah, Nabi diberikan kain untuk lap, Nabi tak ambil. Utiya bimindin falam yamussahu. Falam yamassahu, Nabi tidak ambil. Sementara wuduk ni ibadah. Dan kita menghilangkan kesan-kesan ibadah adalah tidak digalakkan. Ya. Bila kita wudu, air dia tu air lebihan ibadah lah. Jadi kalau kita lap tu macam kita menghilangkannya, itu tidak digalakkan. Ada mungkin lagi ada alasan-alasan lain. Jadi berkata makruh lah. Ha, ya. Ha, walau bagaimanapun sebagian mengatakan bahawa tidak makruh, tidak makruh. Ha, dan ini yang dipilih oleh Al-Imam An-Nawawi rahimahullah. Ini cerita dia kalau tak ada hajat, tak ada keperluan dan tak ada apa-apa keuzuran. Kalau ada keperluan, okey. Ha, macam kita pakai spek ni, kalau tak lap, nanti air muka menitik kat spek satu hal pula. Saya malap. Lagi satu, saya kalau tak lap tak selesa. Saya basah-basah ni kurang sikit. Ya tak? Ha, mesti nak lap aja. Jadi kalau ada hajat dan keperluan, tak ada isu. Ini kalau saja-saja nak lap ya. Nabi kata harus. Ya. Tak lap itu sunnah, tapi lap harus. Itu yang disebut dalam buku beliau. Sebahagian lah macam dalam Syarah Sahih Muslim, dalam Al-Majmu', hatta dalam Raudhatut Thalibin. Cuma dalam Minhajut Thalibin saja dia kata makruh, tak silap saya. Cerita dia macam itulah ya. Kalau tak ada apa-apa, tak payah lap. Tapi kalau ada keperluan itu, lap lah. Tak ada masalah. Tapi kalau lap, ulama tak sepakat lah. Ada kata hilak, ada kata makruh, ada kata harus. Ya. Nah, kerana dalam hal ni saya lihat ada 4-5 pendapat dan ulama tak sepakat dalam bab tu. Ya. Tansyif amat penting sekali. Pasal apa ada ulama kata lap harus? Kerana ada juga riwayat Nabi lap. Itulah hadis diriwayatkan dalam Sunan Ibnu Majah daripada Qais bin Sa'ad. Nabi lap. Walaupun ada pertikaian lah hadis tu dari sudut sahih, ada kata dhaif, macam tu lah cerita dia. Tapi bila digabung keseluruhannya, pendapat yang mengatakan bahawa tak lap itu sunnah, bagus. Tapi kalau lap tu harus. Itu juga ada pendapat yang ada hujah yang bagus lah, ya. Jadi bagi saya tak ada masalah sama sekali. Terpulang lah ya. Kalau tak ada apa-apa, tuan-tuan tak payah lap lah. Itu lebih baik ya. Baik.